...pilihan utama anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda sedang mendengar warna pagi... ...yang diwarnakan oleh Islamic Relief Malaysia. Yeah. 842 juta orang di dunia ini... ...tidak dapat menikmati makanan secukupnya. Jadi, jom bersama IRM... ...menerusi tabung mai sedekah... ...dengan menghubungi 0389263434... ...fikir kemanusiaan, fikir Islamic Relief. 9.15 pagi. Alhamdulillah, jumpa lagi kita untuk jam terakhir. Hmm. Dan biasanya hari Jumaat jam terakhir... ...kita ada Topik Jumaat. Uh, Alhamdulillah, uh, ustaz kita pun dah sampai. Sahabat-sahabat uh, TV kita... Kami pun dah uh, sedia menyiarkan uh, secara langsung di tvikim.my Dan kami pun insyaAllah dah sedia untuk dengarkan Kita semua insyaAllah hmm -hmm. dah sedia untuk dengarkan perkongsian ilmu Tajuknya Menelusuri Sirah Nabi SAW Ustaz kita sudah pun bersama -a -a. al Ustaz Ahmad Faiz Fatih Muhammad Khalil hmm? Atau lebih dikenali sebagai Ustaz Fatih uh, Al-Azhar Assalamualaikum. Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Sari. Warahmatullahi Wabarakatuh Berabah kita. kita Alhamdulillah Kali pertama Ustaz Ambilan. sampai yeah. Aku rasa macam dalam lama berkenalan kita kecil. Ah, dah macam ah, rasa macam sahabat lama dah. Ha, menjadi-jadi. Okey, baik. Ufuh, ufuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Insya-Allah yeah. eh. Yeah. Baik, Assalamualaikum ah, Ustaz eh. Dan yeah. uh, mungkin untuk awal ni kita pun dah bagi tahu tadi tajuk mm. menelusuri sirah Nabi Sallallahu Alaihi Mungkin kita kalau nak cakap tentang sirah tu memang panjang. Ya, panjang tapi panjang. mungkin ustaz ada fokus tertentu. Ha -ha. Apa agaknya yang kita nak bawakan hari ini? Uh, Silakan, okay. ustaz. Silakan Ustaz. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا أقوالنا. اللهم فقِهنا في الدين وعلمنا تأويل وحدنا إلى صراطك المستقيم. وصلي اللهم على سيدنا محمد عبدك نبيك رسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، بارابندنجر إكيم يعني رحمتي إلى الله سبحانه وتعالى. kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pagi ini kita masih lagi diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menyedut dan juga menghembuskan nafas yang itu adalah sebesar besar nikmat di samping nikmat iman dan juga Islam. Pada pagi yang diberkati Allah insya-Allah kita akan oh. membincangkan berkenaan dengan sirah Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sebelum membincangkan berkenaan dengan sirah Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka saya terlebih dahulu untuk mengingatkan berkenaan dengan hubungan kita dengan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sebagaimana yang diketahui bahawa kita ini sama ada umat yang bergelar sebagai umat Islam yang diistilahkan oleh ulama sebagai ummatul ijabah ataupun umat yang bukan Islam ataupun digelarkan sebagai umatul ad-da'wah kesemuanya adalah umat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang telah dinyatakan oleh Imam Fakhruddin Ar-Razi dalam kitabnya At-Tafsir Mafatihul Ghaib. Jadi hubungan kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah hubungan yang disebutkan oleh guru kami iaitu Fadilatul Syekh Ali Jumah Mufti Bantan Mufti Besar Mesir, Mesir mengatakan bahawa hubungan kita itu bermula pada tiga ada ataupun disebutkan tiga poin yang besar. Yang pertama adalah hubungan kita iaitu kita mengimani kerasulan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengimani kerasulan seorang individu seorang lelaki yang bernama Muhammad bin Abdullah yang orang yang asalnya daripada Arab, lahirnya di Mekah dan wafatnya di Madinah. Hmm. Itu yang pertama. Yang insya-Allah kita akan terangkan sebentar lagi. Okay. Kemudian yang kedua adalah hubungan kita itu bertitik tolak kepada cinta dan kasihnya kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu selepas mana seseorang itu mengimani baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam maka tidak cukup sebenarnya hanya sekadar mengimani mempercayai bahawa baginda itu rasul tetapi baginda itu haruslah dicintai sebagaimana disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa walidihi wa waladihi wan nasi ajmain tidak beriman seseorang ataupun bukan maksud tiada beriman langsung maksudnya hmm. tidak sempurna iman seseorang itu Melainkan aku ini di sisinya adalah lebih dicintai daripada dirinya sendiri ataupun ayahnya ataupun ibunya ataupun anak-anaknya bahkan sekalian manusia di muka bumi ini ha, maksudnya titik tolak kasih sayang itu adalah berkait dengan keimanan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu yang ke yang kedua hmm. dan yang ketiga adalah hubungan kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah hubungan kita yang disebutkan oleh Syekh Ali Jum'ah dengan bahasa Arab yang berbunyi wa anta rasulullah wa anta rasulullah apa maksudnya bahawa hidup kamu itu darah daging kamu itu sudah sebati dengan hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah martabat yang amat amat tinggi martabat yang dicapai oleh para paria kekasih Allah dan juga para wali-wali uh, Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang disebutkan oleh lafaz Syekh Abil Hasan Al-Shazili rahimahullahu taala wa anhu wa qaddasallahu sirruhu bahwa beliau mengatakan bahawa law ghaba Rasulullah sallallahu alaihi wa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sa'atan ma a'dadtu nafsi min muslimin katanya jikalau uh, dalam sejenak Walaupun sedetik sekalipun hilang baginda Nabi SAW daripada pandangan beliau Maka dia tidak menganggap dirinya itu sebahagian daripada kaum muslimin ...begitu-begitu, begitu besar hubungannya dengan Nabi SAW... ...sehinggakan bahawa dalam hidup beliau, ternampak imej-imej... ...ternampak bayangan Nabi SAW menunjuki ke semua sudut kehidupan beliau. Pada tidurnya, dia bagaimana Rasulullah tidur. Dia bagaimana berjalannya, terlihat bagaimana Rasulullah berjalan. Dan begitulah dalam urusan-urusan kehidupan yang lain. Itu berkenaan dengan uh, hubungan kita dengan Nabi SAW. Kita balik pada poin yang pertama tadi, masalah yang pertama tadi iaitu beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya iman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sebagaimana yang kita ketahui adalah sesuatu yang benda adalah benda yang wajib. Bahawa tidak seseorang itu dikira sah syahadahnya melainkan apabila dia menyatakan bahawa dia beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, menyebutkan dua kalimah syahadah. Kita mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah. Kalau berhenti di situ semata-mata tidak dikira bahawa dia itu beriman melainkan dia menyempurnakan kalamnya dengan menyebut wa asyhadu anna muhammadar rasulullah dan aku bersaksi bahawa dia itu iaitu Muhammad Nabi Nabi Allah Subhanahu wa taala itu adalah pesuruh Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah. Masya-Allah. masya Dah biasa ceramah. Boleh, Boleh. Boleh. Ya, Boleh. Aku, kami tolong jawab Ya, ya. Boleh. Dan uh, untuk menerangkan berkenaan dengan hubungan ataupun kita nak mencapai uh, kedudukan ataupun martabat hubungan-hubungan yang telah saya sebutkan tadi sebagaimana yang di diperincikan oleh guru kami iaitu Syahli Jumah tadi adalah apa? Adalah mesti kita masuk kepada khazanah ilmu yang besar. Yang kita sebutkan khazanah ilmu yang besar itu adalah sirah Nabi SAW Para sahabat menjadi sahabat kerana kehidupan mereka dengan apa? Dengan Nabi SAW. Dipanggil mu'ayashah ataupun mu'ayanah. Kehidupan mereka dengan Nabi dan juga kerana mereka itu melihat Nabi SAW. Diangkat martabat mereka hanya kerana berkumpul dengan Nabi SAW dan beriman dengan Nabi SAW dan mati atas keimanannya tadi. Kita sebenarnya boleh untuk dinaikkan martabat sebenarnya walaupun kita tidak mampu untuk apa untuk berjumpa secara terus dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu hanya sahaja adalah dengan kita mengetahui ataupun memiliki pengetahuan berkenaan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan khazanah pengetahuan itu telah dikumpulkan dalam dalam sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam ini jika kita lihat segala maklumat-maklumatnya dinukilkan daripada para sahabat dan juga generasi-generasi yang terdahulu kepada kita secara terperinci dan juga sangat-sangat halus. Sehingga kan dinukilkan perkara-perkara yang kita tidak terlintas akan dinukilkan oleh para sahabat. Antaranya adalah apa? Bilangan uban Nabi SAW. Sempat tak kita kalau contohnya kita ustaz buruk, ni Sempat dah tengok uban Saya <laughs> sempat untuk nak Allah Nak tapi... perincikan masalah uban ha, oh. Sampai dia khilafkan di kalangan para sahabat Menyatakan uban Nabi berapa mm -hmm. Tapi yang rajih ada kata tujuh belah Ada kata apa? Ada kata enam belah Rajah tujuh belah Itu yang disebut oleh guru kami Syekh Ali Jum'ah lah mm. Sampai uban pun disebut oh. Apatah lagi perkara-perkara besar Yang mencakup isu berkaitan dengan akidah Prinsip-prinsip halal dan juga haram Prinsip-prinsip akhlak Yang begitu yang dianggap sebagai teras bagi ajaran-ajaran Islam jadi khazanah yang dinukilkan daripada apa? Daripada para sahabat yang telah dikhidmatkan oleh para sahabat, para tabi'in Supaya apa? Supaya disampaikan kepada generasi-generasi berikutnya itu Adalah dengan nukilan yang halus Dengan maklumat yang terperinci Sehingga kan jika kita meneliti setiap daripada titik-titik maklumat yang berada dalam sirah Nabi SAW Sesungguhnya maklumatnya kita itu Boleh mencapai sehingga tahap seakan-akan kita melihat Nabi SAW Ha tu dia punya detailnya. Mm -hmm. Bayangkan ah. ha detailnya. Okay. boleh ya? Tak Kemudian boleh, uh, tak boleh faham sekarang ni? Okey, <laughs> okay, baik. Jadi uh, untuk uh, kita perincikan berkenaan dengan sirah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu, kita kata maklumatnya begitu besar. Bukannya kita nak ceritakan maklumat itu secara daripada awal kelahiran sampai akhir di sini. Karena kalau kita nak ceritakan tu bukan masa mungkin setahun, dua tahun kan. <laughs> Tapi di sini ah. adalah kita nak saya nak cuba tarik kepada para pendengar sekalian Supaya apa? Supaya kita ada titik fokus kepada Betul. sirah Nabi SAW ini Supaya menjadi barangkali boleh dijadikan sebagai jalan pintas Untuk kita hidup dan juga menghayati baginda Nabi SAW Iaitu mencapai peringkat yang telah saya sebutkan tadi Jadi saya boleh perincikan Ataupun saya boleh klasifikasikan maklumat-maklumat berkenaan dengan sirah Nabi SAW ini untuk kita sebagai umat Islam mengambil manfaat secara uh, dipanggil apa, secara holistik secara umum dan juga menyeluruh kita boleh bagikan kepada apa 6 uh -huh. kategori kategori berkenaan dengan maklumat sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam pertama adalah kita mesti sebagai seorang muslim mengetahui berkaitan dengan syama'il Nabi sallallahu alaihi wasallam saya maksudkan dengan syama'il itu adalah dua perkara yang pertama adalah berkaitan dengan rupa paras dan juga fizikal Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga kita mesti mengetahui berkenaan dengan akhlak dan juga jiwa pribadi Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. boleh itu yang pertama. Kemudian yang kedua, aspek yang kedua yang mesti kita ketahui berkenaan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah berkenaan dengan aspek mukjizat. Ah ha, mukjizat ataupun diistilahkan di sisi beberapa ulama-ulama muhaddis ataupun hadis yang lain dengan istilah dalail an-nubuwah dalail an-nubuwwah yakni bukti kenabian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam nanti kita akan terang satu persatulah setakat mana yang sempat dalam program yang insyaallah diberkati ni boleh menarap dan aspek yang ketiga adalah berkenaan dengan khasa'is itu dalam bahasa Arabnya dalam Melayunya dipanggil sebagai keistimewaan-keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam yakni baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memiliki keistimewaan yang tak ada kepada sama ada nabi-nabi yang terdahulu hmm. ataupun manusia-manusia biasa hmm. ni. Baginda ada keistimewaan keistimewaan sebut. Seperti mana yang telah disabitkan melalui nas-nas al-Quran, seperti mana disabitkan nas-nas hadis Nabi sallallahu alaihi so, wasallam. So, Kemudian yang keempat adalah berkenaan dengan pendirian Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga nilai yang baginda tunjulkan dalam menghadapi isu-isu semasa terutamanya di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nanti kita akan cuba bincangkan berkenaan dengan isu pendirian ini insya-Allah. Dan kemudian yang kelima adalah berkenaan dengan hak-hak Nabi SAW yang perlu bagi kita selaku umat baginda untuk tunaikan pada baginda Nabi SAW. Antara, antara hak yang kita akan tengok nanti adalah apabila disebut nabi nama nabi wajib untuk ataupun mesti bagi kita selaku umat untuk berselawat kepada hmm. nabi SAW alaihi dan mengucap salam kepada baginda dan kemudian antaranya menziarahi kubur baginda sallallahu alaihi wasallam dan sebagainya boleh ya dan kemudian yang ke 6 ya, yang keenam yang terakhir adalah berkenaan dengan risalah yang ingin Nabi sallallahu alaihi wasallam sampaikan sama ada melalui kata-kata baginda ataupun perbuatan-perbuatan baginda insyaallah kita akan cuba uh, sentuh uh, sedikitlah daripada Uh, Halkah ataupun uh, perhimpunan kita Insya pada Allah. hari ini insyaallah. Insya insyaallah. Itu dia. mana kata ustaz kalau kita cerita tentang sirah Nabi sallallahu Assalam alaihi wasallam dari awal kelahiran baginda dari uh, menjadi rasul sampailah yeah. akhir hayat baginda yeah. setiap kali kita baca atau cerita atau tahu tentang sirah tu mm -hmm. kita akan cuba kaitkan dengan enam kategori yang yeah, saya sebutkan tadi yeah. ni eh. Yeah. Ha, yeah. yang mana yeah. satu yeah. mukjizat, mana yeah. satu syamail, syamail Muhammadiyah, Muhammadiyah dan sebagainya. okey yeah. kalau untuk uh, tahu macam mana nak bahagikan kategori-kategori yang ustaz sebutkan tadi kena tunggu untuk pusingan kedua. boleh? <coughs> soalan ni Kita pula tanya Ustaz <coughs> Boleh Ustaz Soalan lah, macam lah, tak ya. sempat ni oh. so, Ustaz nak huraikan satu persatu uh, Daripada enam oh. ketika tersebut ketika. Eh. Jadi kita akan beres ketika, beres ketika. Beres ketika. Kita oh. ambil nafas ketika uh, Kita akan kembali selepas ini Asha. Di Asha. mana pagi Asha. lah topi Kalau ada soalan Boleh ajukan di Facebook Instagram Ataupun talian kami 03 62 Bersama penerbit Ustaz Erwan Johari Yang menanti anda untuk panggilan Dan jumpa kejap lagi Di pusingan kedua Melaka 89.5 Sumber tenaga kita semakin pantas berkurangan Elakkan pembaziran Lebih kurang penggunaan, lebih kurang pembayaran Bagaimana? Tutup semua kelengkapan elektrik dan gas jika tidak digunakan Guna kelengkapan elektrik yang mempunyai label cekap tenaga Guna pencahayaan dan pengudaraan semula jadi sekerap mungkin Rancang dan urus penggunaan tenaga anda. Jadilah pijak tenaga. Pesanan ini dibawakan oleh Suruhanjaya Tenaga. Saya nak jadi doktor. Saya nak jadi angkasawan. <tuk> <tuk> Saya nak jadi hakim. <tuk> <tuk> Bagus. Nak jadi apa pun boleh. Tapi, kena minum susu dulu. Ya! <tuk> Susu Ilham mengandungi pelbagai nutrisi penting dari bahan-bahan yang terpilih seperti badam, kurma, kismis dan Ginkgo biloba. Mat, aku dengar manfaat insurans kita dilindungi oleh PIDM, betul ke? Ya, yeah, PIDM ialah agensi kerajaan yang melindungi manfaat takaful dan insurans kita sehingga RM500,000. Kalau syarikat insurans muflis, PIDM akan memenuhi tuntutan manfaat kita. Oh, jadi tak payah risaulah. Jangan risau. Dan kita tak perlu memohon atau membuat sebarang pembayaran untuk pelindungan ini. Layari pidm.gov.my atau hubungi 1-800-881-266. PIDM, melindungi simpanan dan insurans anda di Malaysia. Ingin miliki rumah idam? Aman? realisasikan impian anda di Bumi Mapex Expo Harta Tanah dan Perumahan Bumi Putra 7 hingga 9 Oktober ini di Pusat Convention Shah Alam SACC 10.30 pagi hingga 7 petang. Menawarkan pelbagai jenis perumahan oleh pemaju-pemaju hartanah terkemuka. Sertai juga sesi tips hartanah oleh pakar-pakar hartanah seperti Faizul Ridzwa, Muhammad Ali Majes, Dr. Azizul Azli Ahmad dan Ayat Isha. Masuk adalah percuma. Bumi Mapex anjuran Rehda Malaysia. Layari mapex.com.my. Sedapnya susu kambing Tok Ali ni. Nak lagi, Bu? Inilah sebabnya ibu-ibu suka susu kambing Tok Ali. Ia diperkaya dengan khasiat hebat, bersifat alkali, tidak hamis, memberi tenaga dan banyak lagi. Ibu pun memang amalkan susu kambing Tok Ali sejak mengandung lagi. Atuk dan nenek pun suka. Sesuai untuk si, si keluarga. Susu kambing Tok Ali ni adalah pemperisa berbeza dah 8 tahun di pasaran. Syarikat Bumi Putra dan dikilangkan sendiri.